berkenaan dengan Imbadani tu, ada yang komplain kerajaan bagi 100 tapi proses dia susah dan sebagainya ni tu. Dia macam ni lah. Aku pun mohon juga. Sebab apa aku mohon? Sebab aku nak tengok betapa cekap je kita punya sistem tapisan. Kan? Kena faham, kan? PM cakap siapa yang mempunyai pendapatan RM100,000 ke bawah, mereka ni layak untuk memohon. Tapi bukan itu saja kriteria dia. Pertama, kamu kena tergolong dalam golongan the B40. Maknanya orang yang tersenarai, kan? Kedua, dia ada banyak kriteria dia, kan? Cukai filing semua. Dia ada orang, dia tak declare income tax. Bila dia tak declare income tax, tapi dia ada register perniagaan. Tapi tak declare income tax. So apa jaminan bahawa dia tu pendapatan dia setahun lebih tak lebih daripada 100,000. Ada orang meniaga 2 bulan. Dia dah dapat 2 juta. Lepas tu niaga dia tutup. Tak declare income tax pun. Ada juga. So kena faham benda ni. Bila kamu buka syarikat, kan? Syarikat kamu tu sama ada berterusan tak ada meniaga pun, dah ada rekod. So kena update balik dekat income tax. Ataupun pergi isi borang dekat SSM, tutup syarikat tu. Beritahu tidak ada perniagaan dilakukan. Takkanlah lembaga hasil nak cek semua sekali syarikat. Dia tahu dah buka syarikat mesti ada meniaga. Siapa yang buka syarikat lepas tu tak meniaga? Tapi bukan semua orang buka syarikat perniagaan tu berjalan. So beritahulah dengan SSM tutup kedai apa ni syarikat tu, ataupun beritahu dengan lembaga hasil, declare perniagaan ni rugi. Memang saya keluar modal RM200,000 tapi saya rugi. Duit tu semua lesap. Clear kan? Kan? Ada orang, dia cuba menipu juga. Dia kata dia tak ada income apa semua. Tapi pakai kereta 2,000cc. Ini bukan baru punya syarat. Zaman Dato' Sri Najib dulu, memang dah ada. Kita bagi BRIM. Kalau you ada kereta 2,000cc dan ke atas. 1.6 dan ke atas. Macam sekarang ni 2,000cc. Kalau dulu 1.6 dan ke atas dan usia dia kurang daripada 5 tahun. Kau ada kereta lama, 2,000cc tapi kereta dah 20 tahun. Takkanlah kita nak tolak permohonan BRIM tu. So sekarang ni pun ada juga sama. Itu yang aku try. Register. Dapat? Memanglah tak dapat sebab ada kereta 2.5. Dia trace tu lah. Dia trace. So okey lah, maknanya sistem tapisan kita tu cekap. Macam dulu zaman kita nak bagi BRIM ni, Kementerian Kewangan, kita ada 13 agensi yang tapis. 13 lah? Termasuk Jabatan Agama Islam. Oh, ada yang dapat zakat sebenarnya. Tak, ada yang dia dah bercerai. Dia kata dia masih berkeluarga. Sebab yang berkeluarga dapat lain, yang solo dapat lain. Ini kita check. Kena check. Kita tak nak orang salah guna. Memang betul kerajaan peruntukkan untuk 10 juta. 10 juta. Sekarang yang dah dapat 6.5 mengikut laporan daripada Dato' Sri Ahmad Maslan, Timbalan Ketua Timbalan Menteri Kewangan 1. Dah 6.5. Ada orang katalah, kenapa sikit sangat RM100? Dulu RM5 bagi RM30 pun korang bising. Sekarang bagi 3 kali ganda lebih. Tapi tak apalah. Kalau kau rasa sikit, janganlah mohon. Bagilah orang lain. Kesian. Kena ingat, ramai orang beranggapan bahawa RM100 tu besar dia punya nilai. Tapi kalau kita rasa RM100 tu kecil, memang kita patut jangan mohon lah. Betul tak? Tak orang. Sebab RM100 kecil, kan? Aku mohon juga sebab nak tengok, kan? Oh, sebab aku pergi apa ni, kebetulan baru ni pergi mahkamah, kan?
tengah-tengah nak bayar tu ada orang cakap, aku pun tak lepas lah sebab tak buat e-filing. Kan? Ada seorang lagi pula cakap, aku tak lepas kereta 2000cc. Kita bila kita kat bawah ni, kita kena dengar apa rakyat bawah cakap ni. Lepas tu kita check. Jangan percaya bulat-bulat. Ha. Nak-nak kat agensi kerajaan ni banyak geng-geng Perikatan Nasional. Tak? So, kena check. Betul tak betul? Ha, masuk. Memang tak boleh. Kalau 100 tu B40 isi minyak motor tu 50 kali isi. Ha? Kalau B40 isi. Ha, betul. Tapi yalah, bukan semua orang menghargai apa yang diberikan oleh kerajaan. Ha? Yang pasti satu saja. Kita sebelum kerjasama dengan DAP, kita tanya dia tentang 4 perkara tadi. Dan dia pun setuju. Kedudukan Islam, kedudukan hak istimewa Melayu, kedudukan raja-raja Melayu, kedudukan bahasa Melayu. Jawapan DAP dalam 4 perkara ini, mereka menjunjung 4 perkara ini. Dan Steven Sim, bila saya cakap perkara ini, saya cakap kalau ada yang langgar perkara ini, kita akan minta mereka tinggalkan kerajaan perpaduan. Kalau tak, kami UMNO akan tinggalkan kerajaan perpaduan. Steven Sim cakap, tak payah tunggu UMNO. Kalau ada orang langgar perkara ini, DAP akan suruh dia keluar daripada kerajaan perpaduan. Apa lagi kita nak? Sehingga hari ini DAP tak buat benda-benda yang mengguris hati orang Melayu. Kalau sebelum ni adalah orang macam Ramasami, apa jadi pada Ramasami? Ha? Digugurkan daripada jadi Wakil Rakyat. Dulu Timbalan Ketua Menteri pun tak ada dah. Ha? Tony Pua mulut macam puaka, digugurkan daripada jadi wakil rakyat. Eh? Ketua perempuan ni pemuda daripada DAP di Barakong. Terus digantung sementara menunggu siasatan. Maknanya DAP begitu menjaga untuk elak daripada belaga angin dengan orang Melayu, belaga angin dengan orang Islam ataupun melukakan hati orang Islam dan Melayu. Cukuplah. Besok lusa kalau mereka berubah, kita lawanlah. Apa masalah? Setakat ni bila mereka masih menghormati kedudukan Islam, kedudukan Melayu, kedudukan bahasa Melayu, kedudukan raja Melayu, eh? Kenapa kita nak cek pasal? Orang akan kata kita gila, eh? Macam Isam. Orang kata tak betul kepala. Kalau DAP dia buat benda yang mengguris hati kita, kita tegur. Macam mana kita tegur apa ni, Tiliangke yang pertikai dia nak supaya Kongres Ekonomi Bumi Putera ni yang terakhir, kita bantai. Pemimpin UMNO semua bantai. Apa ni, saudara Datuk Saiful Azizi bantai, Gulam bantai. Bila naik presiden MCA pertikai, dia kata Dato' Zahid mimpi di siang hari. Bantai. Kita bantai, tak peduli kita. Walaupun di dalam, kalau ada DAP punya kenyataan, kita akan bantai. Ya? Kerana kita kena jaga kita punya kumpulan sasar. Kumpulan sasar kita masih orang Melayu, orang Islam. Kita jaga kepentingan kita, korang janganlah kacau. Kau jagalah Chinese voters. Yang Indian, jaga Indian voters. Masih-masih. Tapi tak bermakna bila kita buat Kongres Ekonomi Bumi Putera, kita buat Kongres Pendidikan Bumi Putera, tidak bermakna kita menafikan hak bukan Bumi Putera. 61 tahun BM memerintah secara bersendirian, kita masih menjaga kepentingan bukan Melayu. Tak ada masalah. Okey? Begitu. Ha. Tok ada tengok drama tak? Soalan drama apa? Drama Teruskan Perjuangan Saya Ditangkap. Papa Gomo tu. Aku harap dia betul-betul ditangkap. Kan? Itulah bila kau orang banyak sangat tengok Raja Petra ni, terlalu banyak sangat cerita dongeng. Dan yang aku geram ni, kenapa ramai sangat yang bodoh yang percaya? Yang tu aku kadang-kadang tak boleh tahan. Dah tahu dia ni pembongak, penipu kan.
masih percaya. Okey, soalan lain? Okey, ada yang nak tanya tu? Tadi ada, tapi dia orang tunggu lama. Dah tak ada lah. Dah tak ada lah, ya? Oh, okey tu. Saifuddin Nasution. Saifuddin Nasution, kenapa? Saifuddin mengeluarkan kenyataan di mana beliau menegaskan jika mahukan kewarganegaraan atau PR dan sebagainya, perlulah fasih dalam berbahasa Melayu. Tetapi dipolitikkan oleh individu-individu tertentu, dia mengatakan kenapa perlu fasih bahasa Melayu dan sebagainya tu? Ada komen sikit tak? Dia macam ni lah. Kenyataan Datuk Seri Saifuddin ni, ini memang daripada dulu lagi, zaman BN perintah pun, bila kita nak bagi kewarganegaraan, ya, dia kena faham eh. Pertama nak minta PR ni, orang tu kurang-kurang dah 8 tahun kat Malaysia. Okay? Lepas dapat PR, baru dia boleh mohon untuk dapat jadi warga negara. Kalau kau dah duduk 8 tahun, tambah lagi beberapa tahun kau jadi warga negara, kau nak mohon PR, mohon IC biru, nak jadi warga negara. Takkanlah nyanyi lagu negara aku pun kau tak pandai. Betul tak? Betul. Takkanlah cakap Melayu pun tak boleh. Apa makna kalau kau tak boleh cakap bahasa Melayu, tak pasti cakap bahasa Melayu? Kan? Maknanya, there must be something wrong. Betul tak? Kita kena faham ada juga sindiket jual IC dan sebagainya ni. Kalau orang baru datang daripada negeri China, ambil contoh kan. Dulu zaman Hamzah Zainuddin. Kan? Berapa banyak yang masuk, tak keluar. Bila ada orang masuk tapi tak keluar, orang bising kata KDN tak buat kerja. So bila KDN menyatakan bahawa perlu ada syarat yang ketat nak jadi warga negara, mesti pandai nyanyi lagu negara aku. Mesti pandai cakap bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Sebab apa? Sebab itu membuktikan bahawa you follow the procedure. Dia mesti ada SOP dia. SOP dia pertama, kena mohon jadi PR dulu. 8 tahun. 8 tahun kat Malaysia, takkan kau tak boleh cakap bahasa Melayu langsung? Lepas tu, kau dah jadi PR, berapa tahun lagi kau ni, baru boleh mohon jadi warga negara. So kalau dah berbelas tahun duduk kat Malaysia, tak boleh cakap bahasa Melayu, tiba-tiba dapat IC. Apa maknanya? Maknanya dia beli IC tu melalui sindiket. Faham tak? Dia bayar untuk mendapatkan IC tersebut. So kalau KDN buat kerja memastikan tidak ada sindiket yang berleluasa, tidak ada pihak yang menyalahgunakan kuasa, takkan kita nak marah KDN? Pakai otak lah sikit. Kan? Itu kena faham. Okey? Okey, Tok.